Nanti. Fatin rasa Fatin tak layak pakai cincin ni. Apa ni Fatin? Fatin nak bagi tahu Aunty yang Fatin nak bertunang dengan Abang Asam satu hari lepas Is bernikah. Dan lepas tu Fatin nak pergi Bangkok. Takkan Fatin nak putuskan hubungan kita macam tu je. Okey, Fatin janji dengan Aunty, walaupun Fatin tak jadi bertunang dengan Is, Fatin tetap akan kontak Aunty, Fatin tetap akan sayang Aunty.